kembali daripada bab mahfudat al-asma'. Itu bab yang terakhir dalam matan al-Ajrumiyah karangan al-Imam Ibn Ajrum radhiyallahu ta'ala anhu. Baik. Kan kita sebut dalam bab matan al-Ajrumiyah ni, dia kata bahasanya ada mukaddimah. Mukaddimah bagi matan al-Ajrumiyah kan. Ada mukaddimah itu maksudnya definisi kalam, makna i'rab, makna bina, dan kemudian alamat-alamat i'rab. Kan itu kita hafal kan. Bila dah habis daripada tu, kita masuk kepada dua pembahagian komponen yang dibincangkan paling penting adalah i'rab fi'il dan juga i'rab isim. Boleh? I'rab fi'il dia terangkan, ada fi'il yang kalau macam mana nak detect fi'il marfu', macam mana nak detect fi'il apa? Mansub, macam mana nak detect fi'il yang majzum. Lepas tu kemudian dia masuk kepada fi'il apa? Dia masuk kepada isim. Isim ada tiga pembahagian, ada isim yang marfu', ada isim yang mansub, ada isim yang apa? Majzum, mahfud. Itu yang terakhir yang kita bincang di sini. Yang mahfud ada 7, yang mansub ada berapa? Ada 15. Yang mahfud ada berapa? Ada 3.